Jazakumullah. Bismillahirrahmanirrahim. Sekali lagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Dan qala telah berkata allazina orang-orang yang ittabi'u, orang-orang ittabi'u, tabi' maknanya orang-orang yang mengikuti. Yang pelajaran kalau kita lihat yang pelajaran sebelum ni, iaitu orang-orang yang mengikuti pemimpin-pemimpin mereka yang mengajarkan perkara-perkara yang salah. Ini kalau kita lihat daripada pelajaran yang lalu. Jadi orang-orang yang mengikuti pemimpin-pemimpin mereka yang salah tadi, lalu mereka berkata, lau, kiranya, anna, sesungguhnya, la, bagi, na, kami. Jika sesungguhnya bagi kami, lau tadi jika, karatan. Karatan ini maksudnya sekali lagi diulangi. Atau sekali lagi mereka dapat peluang untuk kembali. Kembali ke mana? Kembali ke dunia lah, insyaAllah. Nanti saya terangkan dalam tafsir. Maka natabarra'a, daripada tabarra'a, jadi na ada maka kami. Natabarra'a, maka kami akan berlepas diri. Akan membebaskan diri kami dari hum, mereka, iaitu pemimpin-pemimpin tadilah yang menyesatkan. Kama, sebagaimana, tabarra'u, mereka mengasingkan atau melepaskan diri mereka, minna, dari kami. Kadzalika, dengan demikianlah, yuri, ini dari ra'a, yara, yuri diperlihatkan, fi'il mudhari majhul, yuri diperlihatkan, him, kepada mereka, Allah yang akan memperlihatkan kepada mereka a'mal, perbuatan-perbuatan, ni jamak daripada amal, a'mal, perbuatan-perbuatan hum, mereka. Hasarat ini maksudnya satu hasrat, keinginan yang amat sangat, keinginan yang sangat-sangat mereka inginkan, ala, ke atas, him, mereka. Wa, ma, tidaklah hum, mereka, dan tidaklah mereka, bi, dengan itu kharijina, mereka itu akan dikeluarkan, min, dari an-nar, dari api, dari azab. Jadi terjemahannya yang mudah, wa qala allazina taba'u law anna lana karratan, dan mereka orang-orang yang mengikuti tadi telah berkata, kiranya kepada kami diberikan peluang sekali lagi untuk kembali ke dunia ini. Ini tidak ada dah sebut dunia, tak ada, tapi ini mafhumnya, kita maksudnya. Fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Kami akan melepaskan diri kami daripada mereka sebagaimana mereka melepaskan diri dari kami. Kadzalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Demikianlah Allah Ta'ala telah memperlihatkan kepada mereka perbuatan-perbuatan mereka menjadi satu keinginan ke atas diri mereka. Wa ma hum bi kharijina minan nar, dan tidaklah mereka akan dikeluarkan daripada api neraka. Okey. Jadi ayat ini menggambarkan yang dikatakan di sini, wa qala allazina tabau law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Maksudnya orang-orang yang ingkar sebelum ini, yang mengikuti pemimpin-pemimpin yang ingkar, mereka mengatakan kalau mereka diberi peluang sekali lagi untuk kembali ke dunia ini, mereka pasti akan menjadi orang-orang yang menyembah tauhid. Mereka pasti akan melepaskan diri daripada mengikuti orang-orang yang menyembah berhala, mengikuti pemimpin-pemimpin yang melakukan dosa yang membelakangi Tuhan.
Mereka kata mereka takkan ikut, mereka akan lepaskan diri daripada mereka. Kama tabarra'u minna, sebagaimana mereka melepaskan diri mereka daripada kami, iaitu orang-orang yang ingkar tadi, pemimpin-pemimpin yang ingkar tadi, mereka tak nak bergabung, tak nak bersatu, tak nak beriman kepada para nabi atau orang-orang yang beriman. Mereka mengasingkan diri, mereka membuat perkara-perkara yang berdosa di atas muka bumi. Mereka tidak mahu menerima nasihat daripada orang-orang beriman. Itu maksudnya mereka mahu melepaskan diri daripada minna tadi, daripada kami. Jadi ini gambaran bahawa orang-orang yang engkar tadi, bila dilemparkan ke dalam neraka, mereka rasa mereka kalau boleh diberi peluang sekali lagi, mereka mahu beriman kali ini. Mereka mahu menjadi orang baik, mahu menjadi orang soleh. Bukan sekadar itu lagi, mereka mahu menjadi mubalik untuk menyampaikan kepada dunia tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Inilah keinginan mereka yang sangat dalam. Mereka mahu kembali ke dunia ini, mahu memperbetulkan keadaan-keadaan yang sebelum ini. Mereka menyesal atas perbuatan-perbuatan yang dahulu. Mereka mahu buatkan perkara itu menjadi baik, dan bukan saja untuk diri mereka, mereka mahu menggembang-gemburkan kepada dunia bahawa Tuhan itu wujud, bahawa Tuhan itu maha berkuasa. Dialah yang menciptakan syurga dan neraka. Jadi mereka bila mereka dah merasakan neraka itu bagaimana, jadi mereka sangat menyesal, sangat bersedih hati, sangat mereka tak sanggup sebenarnya, tapi mereka terpaksa menghadapinya. Bayangkan dalam keadaan seperti itu, mereka mengharapkan kalau mereka boleh dikembalikan ke dunia ini. Dan sebenarnya boleh lagi kalau kita nak terjemahkan atau nak perpanjangkan, tapi ini saja yang mudah untuk kita faham bahawa keinginan mereka yang amat sangat untuk kembali ke dunia ini. Siapa yang membuatkan keadaan mereka seperti itu? Kadzalika yurihimullahu a'malahum hasaratin alaihim. Demikianlah Allah Ta'ala telah memperlihatkan kepada mereka amalan-amalan mereka, membuatkan mereka menjadi sangat berkeinginan ke atas mereka. Jadi perasaan ini Allah Ta'ala sengaja ciptakan, wujudkan kepada mereka, bahawa mereka sangat berharap, sangat menginginkan untuk kembali ke dunia. Mereka ingin melakukan perkara-perkara baik, mereka ingin lakukan perkara-perkara yang benar supaya mereka dimasukkan ke dalam syurga. Di tempat lain ada digambarkan mereka berkeinginan apa yang dimakan oleh orang-orang di syurga, mereka sangat menginginkan juga, tapi itu pun dilarang oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka mahu bertaubat, Allah Taala gerakkan hati mereka, mahu bertaubat, timbul rasa menyesal, mereka nak buat baik. Ini semua datangnya daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Hasarat tadi, keinginan yang sangat dalam. Mereka sangat berhasrat untuk kembali ke dunia ini. Ibaratnya macam kita di dunia inilah, kalau orang dah bersalah, dimasukkan dalam penjara, baru mereka merasa menyesal atas perbuatan mereka, barulah mereka terkenang, anak isteri, mak ayah, baru mereka kata mereka nak bertobat. Kalau mereka keluar nanti mereka nak layan ibu bapa dia dengan baik, layan anak isteri dia dengan baik. Jadi gambaran seperti ini yang digambarkan dalam ayat ini, bahawa orang-orang yang bersalah tadi, bila ditangkap dan dimasukkan ke dalam neraka, mereka sangat menyesal dan mereka sangat berhasrat untuk kembali untuk memperbetulkan keadaan semua itu. Tapi apa jawab daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Wa ma hum bi kharijina minan nar. Dan mereka tidak akan dikeluarkan daripada azab, tidak akan dikeluarkan daripada api. Jadi ini menunjukkan bahawa apapun usaha yang mereka ingin lakukan untuk keluar daripada neraka, itu sama sekali tidak akan berjaya. Ayat ini bermaksud dari pihak mereka, kalau mereka ingin keluar, mereka tidak akan berjaya sama sekali, kecuali kalau ada rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala, barulah mereka dikeluarkan. Ini pun saya dah ajarkan sebelum ini,
Dan bagaimana dalam hadis Kunzul Amal digambarkan bahawa nanti pintu neraka nanti dah tak ada penjaga dah. Dia akan seperti ditiup angin gedebang, gedebung, terhentak-hentak, tapi tak ada penghuni lagi di dalamnya. Itu dah disangkat di saat yang terakhir lah. Tapi kalau dari pihak mereka, mereka takkan berjaya keluar. Melainkan dengan pengampunan, rahmat dan rahman daripada Allah Subhanahu Wa Taala, barulah mereka akan dikeluarkan. Sebab tu dalam ayat lain juga digambarkan oleh Allah SWT dalam surah Sajdah. Allah SWT berfirman, kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha wa qila lahum dhuku adzaban nari allazi kuntum bihi tukazibun. Apabila mereka mempunyai keinginan beriradah untuk keluar darinya, mereka akan dikembalikan ke dalam neraka dan dikatakan kepada mereka, rasalah azab api ini sebagaimana kamu telah mendustakannya. Jadi orang-orang yang mendustakan tentang azab, tentang hari pembalasan, ini sebenarnya banyak orang yang sengaja dan tidak mahu mempelajari atau sengaja tidak mahu mengetahui tentang hari pembalasan. Mereka kata tak ada balasan supaya mereka boleh terus melakukan dosa. Sebagaimana yang telah saya sampaikan dulu dalam pelajaran yang lalu, antara sifat orang-orang Yahudi begitu juga. Mereka katakan mereka tak akan diazab. Mereka, kalau mereka diazab pun mungkin beberapa hari saja. Kalau yang lain boleh bertahun-tahun lama, tapi untuk kaum Yahudi sekejap saja. Ini antaranya mereka menolak atau mereka menafikan tentang azab api neraka. Jadi sebab tu dikatakan bima kuntum bihi tukazibun. Kamu mendustakan itu. Jadi mereka tak akan sama sekali dapat keluar daripada api neraka itu, azab dari api neraka, melainkan apabila ada rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, kita pergi ke ayat seterusnya. Ya ayyuhan, wahai annas, manusia, wahai manusia, kulu, ini kata perintah dari akala. Kulu maknanya makanlah, kamu semua makanlah, mimma, dari apa-apa, fi, di dalam al-ardi, di dunia, halalan, iaitu benda-benda yang halal, tayyiban, benda-benda yang tayyib, benda-benda yang bersih suci. Wa, dan la, janganlah, tattabi'u, tadi pun di atas taba'a tadi, tattabi'u, kamu mengikuti khutuwat, jalan-jalan atau langkah-langkah syaitan, langkah-langkah syaitan. Inna, sesungguhnya, dia itu, la, bagi kum, kamu, aduun, musuh, mubin, yang nyata. Jadi terjemahannya yang mudah. Ya ayuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyibah. Wahai manusia, makanlah dari apa-apa yang direzekikan kepada kamu di muka bumi ini, dari yang halal dan yang tayyib. Wala tattabi'u khutuwati syaitan, dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya mereka itu bagi kamu adalah musuh yang nyata. Jadi ayat ini menggambarkan bahawa setelah diajarkan syariat doa Nabi Ibrahim AS kepada anak keturunannya sehinggalah sampai kepada Rasulullah SAW, setelah diajarkan syariat, beribadat, puasa, haji dan sebagainya, kemudian ini juga satu perintah daripada Allah Subhanahu Wa Taala bahawa bukan saja untuk orang-orang beriman. Ini dikatakan ya ayuhan nasu, kepada semua umat manusia sebenarnya. Kulu mimma fil ardi halalan tayyib, makanlah benda-benda yang halal dan tayyib. Jadi diajarkan di sini bahawa makanan juga harus benda-benda yang elok, bersih. Kerana apa? Dari segi makanan ini akan mempengaruhi rohani kita. Jadi diajarkan sini
bahawa untuk orang-orang beriman ataupun manusia semua ni, mereka perlu makan benda yang halal. Bukan saja benda yang halal yang telah diajarkan dari dalam syariat, malah benda yang tayyib juga, benda yang suci juga. Kalau benda-benda yang halal, kita tahu binatang ternak kan, selain daripada yang diharamkan seperti babi, yang lain-lain lagi. Jadi benda-benda ni yang diharamkan kita tak boleh makan, tapi yang benda-benda yang telah diajarkan daripada contoh uswah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita boleh makan. Seperti ayam, kambing, lembu, itu semua benda-benda yang halal, termasuk sayur-sayuran juga semua je. Jadi tingkat atas lagi daripada itu bukan saja benda yang halal, tapi benda-benda yang suci, yang baik, yang tidak memudaratkan kita. Jadi halal ini maksudnya benda-benda yang telah disyariatkan halal untuk kita, dan tayyib pula benda-benda yang bagus untuk kesihatan kita, untuk badan kita. Jadi untuk orang-orang yang beriman, malah untuk semuanya, perlu ambil pemakanan yang halal dan bersih. Jadi kalau benda tu halal, tetapi kalau dia tidak baik atau tidak suci untuk seseorang, maka itu pun kita diajarkan supaya berhati-hati dalam ini. Contohnya, kalau orang ada penyakit darah tinggi, makan kambing, tak salah. Kambing adalah halal. Tapi untuk orang yang ada penyakit darah tinggi, kalau dia makan lebih saja daging kambing, ini akan trigger dia punya darah tinggi. Jadi kambing tadi itu tidak tayyib untuk dirinya. Jadi mereka harus mengelak daripada makan kambing. Begitu jugalah yang penyakit-penyakit lain, kencing manis sebagai contoh. Dan gula mungkin halal, memang halal. Tapi kalau lebihan, kalau dia makan gula terlampau berlebihan, akan memudaratkan penyakitnya. Akan menyebabkan kakinya dipotong atau buta. Jadi untuk itu gula itu tidak tayyib untuknya kalau dia ambil berlebihan. Jadi maka itu Allah SWT mengajarkan supaya kita mengambil makanan yang halal dan tayyib. Sebab apa? Saya dah ajarkan juga banyak kali sebelum ini bahawa makanan-makanan yang kita ambil ini akan mempengaruhi jiwa raga kita, akan mempengaruhi rohani kita. Saya dah ajarkan dulu dalam buku Filsafat Ajaran Islam, bagaimana Hazrat Masih Maud alaihissalam jelaskan bahawa orang yang makan babi, dia akan timbul sifat buruk dalam dirinya, dalam akhlaknya, dalam rohaninya. Makan babi itu, sifat-sifat babi itu akan mempengaruhi dirinya. Seperti tak tahu malu, membabi buta dan sebagainya. Jadi maka itu, sebab itu makanan akan mempengaruhi jiwa kita. Begitu juga digambarkan, kalau kita terlampau banyak makan daging, kita akan jadi mempunyai sifat yang garang, pemarah, berani. Kalau kita terlampau banyak makan sayur, kita akan lembut, kita akan lemah. Jadi tapi yang digalakkan adalah kita makan sayur juga, kita makan daging juga, supaya balance, supaya seimbang. Dalam sifat kita tu, dalam tindak tanduk gerak geri kita itu akan seimbang. Di saat kita perlu berani, kita berani. Di saat kita perlu berlembut, kita perlu berlembut. Jadi itu diajarkan kita perlu makan makanan yang seimbang. Ini selebihnya banyaklah. Ada juga antara kita doktor-doktor yang tahu, boleh jelaskanlah benda ni lebih lanjut lagi. Kemudian dikatakan wala tattabi'u khutuwati syaitan, janganlah kamu mengikuti langkah-langkah syaitan. Kenapa selepas tentang perkara makan saja terus disebutkan tentang jangan kamu mengikuti jejak langkah syaitan? Kenapa? Kerana syaitan-syaitan ini atau orang-orang yang ingkar ini, dia tak akan memujuk kita secara terus terang. Dia akan mengajarkan kita ambil atau makan benda-benda yang salah dahulu. Kalau itu kita boleh lakukan, kalau itu kita telah lakukan, maka mudah saja untuk syaitan mempengaruhi kita atau menyerang kita. Kalau kata contohlah, kalau kita dah mula mengambil arak, mula-mula kita mengambil arak, dan lama-lama nanti syaitan akan mengajak kita buat benda-benda yang salah dan akan menjauhkan kita daripada jalan kebaikan dan akan menjauhkan kita daripada solat.
dan akan menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Bermula daripada cara makan kita. Apa yang kita ambil? Kalau kita ambil benda-benda yang haram, kan, seperti arak tadi ke, atau kita makan dadah ke, akan terbuka pintu-pintu neraka bagi kita, pintu-pintu keburukan pada kita. Dan syaitan akan mudah menyerang kita untuk mengajak kita membuat perkara yang lebih buruk lagi. Maka itu disebutkan sini, wala tatabi'u khutuwati syaitan. Janganlah kamu mengikuti jejak langkah syaitan. Innahu lakum aduwwum mubin. Sesungguhnya mereka itu adalah musuh yang nyata bagi kamu. Jadi musuh yang nyata ni sebab maksudnya benda tu dah jelas. Kita telah ajarkan, bahawa contohnya macam dadah. Kita dah gembur-gemburkan dalam iklan, dalam signboard, dalam pendidikan di sekolah, pendidikan di universiti. Itu semua dah jelas dan nyata. Tapi kalau kita masih mengikuti jejak langkah syaitan tadi, kita akan dimasukkan ke dalam golongan orang-orang yang rugi. Dan kemudian kita akan dilemparkan ke dalam api neraka. Maka itu kita perlu sangat berhati-hati dengan apa yang kita ambil. Sebab kalau kita tersilap ambil, syaitan akan mudah menyerang kita dan mudah akan mempengaruhi kita untuk melakukan perkara-perkara buruk yang menjauhkan kita daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Banyak sebenarnya, sekali lagi memang banyak kalau kita nak ceritakan, kalau kita nak sampaikan berkenaan dengan ayat ini. Namun nanti kalau siapa-siapa nak tambah, nak kembangkan, silakan, atau siapa-siapa nak tanyakan soalan pun boleh. Tapi ini yang saya sampaikan tadi, inilah pelajarannya. Dan sebenarnya banyak lagi kalau kita nak tahu. Ada banyak lagi. Baiklah, untuk kelas kita pada hari ini, semoga Allah Ta'ala yang sebaik-baik dapat memberi taufik dan hidayah kepada kita semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.